Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam nadi ilmu, amalan baca. Pada hari ini, seramai 11 orang pelajar sekolah menengah kebangsaan Sri Nibong telah menghadiri Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur di PWTC Kuala Lumpur. Mari kita melihat suasana di PBAKL. Jom! Inginku berjalan, menyusuri cinta, cinta yang abadi untukku selamanya. Nasihat kepada student yang di luar sana yang akan mengambil SPM untuk hujung tahun ni. Abang Fali, ikhlaskan niat belajar kerana Allah, bukan sebab nak dapat straight A je apa. Belajar kerana nak menguasai ilmu, nak menjadi orang yang bermanfaat, nak mengamalkan ilmu. Itu paling penting, ikhlaskan niat kita. Yang kedua, all out. Selagi kita tak push diri kita to the limit, kita tak tahu sampai mana potensi kita. So saya cabar korang semua, korbankan waktu rehat. Jangan main game dah, jangan layan movie drama dah, jangan berkapul macam haram. Nak SPM ni, jaga diri, jaga iman, tambah usaha tu. Itu ciri-ciri orang berjaya, dia korbankan keselesaan dia. So kalau korang nak berjaya, push to the limit. Dan saya bagi tips lah, antara cara nak score SPM ni senang je. Semua subjek buat nota dan jawab sebanyak-banyaknya soalan past year untuk semua subjek. Sebab soalan SPM ni dia berulang je, bentuk dia lebih kurang je. So kalau korang boleh jawab semua soalan-soalan yang lepas, insyaAllah korang boleh jawab soalan SPM. Confirm jaya insyaAllah. Good luck.